Jabatan Alam Sekitar JAS berjaya mengesan 110 kontena mengandungi bahan buangan debu electric arc furnace EAF bertoksik yang berasal dari Romania di Pelabuhan Tanjung Pelepas PTP sejak Jun lalu. Menteri Alam Sekitar dan Air Datuk Tuan Ibrahim Tuan berkata, penemuan bahan buangan terjadual berbahaya itu adalah paling besar dalam sejarah negara sejak Malaysia menandatangani Konvensyan Basel. Katanya bahan berkenaan sepatutnya dihantar ke negara pengimport iaitu Indonesia, namun ia dibiarkan tersadai di PTP tanpa ada sesiapa yang menuntutnya. Beliau kata demikian selepas meninjau kontena berisi bahan buangan toksik berbahaya berkenaan di PTP.